Awi dan kami bawakan malam ini. Ini adalah mentor kepada Awi. Ikan sekali katakan tak di depan kertas daripada Kuala Lumpur untuk kita bagi bor. Jadi Kina, itu nombor satu. Terima kasih. Terima kasih Amin Ijau. Dan Kina ingin menyampaikan lagu Kina sendiri, iaitu Bicara Bahasa Dota Nasional. Thank you.
Terima kasih, selamat menyambut selera. Okey, kita akan menyanyikan sebuah lagu daripada Sa Ariyambi, lagu yang terbaru sekali, iaitu Peran untuk anda semua. Terima kasih.